jelaskan kesan Perang Dunia Pertama. Keruntuhan pemerintahan Boraja, muncul Republik Jerman apabila Kaisar William II terpaksa turun tahta, Austria-Hungary di bawah dinasti Habsburg berakhir, Tsar Nicholas II di Rusia dijatuhkan, muncul Kerajaan Komunis dipimpin Vladimir Lenin, Khalifah Empayar Uthmaniyah, Sultan Mehmed VI digulingkan, muncul Republik Turki dipimpin Mustafa Kemal Atatürk. Kemunculan negara baru. Keruntuhan Austria-Hungary melahirkan negara baru seperti Austria, Hungary, Czechoslovakia dan Yugoslavia. Perpecahan Empayar Rusia muncul negara seperti Poland, Estonia, Latvia dan Lithuania. Perpecahan Empayar Uthmaniyah muncul negara Lebanon, Syria dan Iraq. Kesan terhadap negara kita. Raja-raja Melayu diminta tanda tangan perisytiharan perang menyokong dan taat setia kepada British, meletakkan negeri Melayu di bawah undang-undang tentera jika perlu. Wang hasil bijih timah dan getah diguna untuk membiayai operasi British dalam Perang Dunia Pertama.